السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memudahkan bagi kita dapat bersama-sama berkumpul pada pagi ini dalam majlis ilmu. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita ilmu yang bermanfaat insya-Allah. Tuan-tuan puan-puan, hari ini 3 Jamadil Awal 1443 Hijriah. Kita dah berada di awal bulan Jamadil Awal. Insya-Allah taala setelah bulan Jamadil Awal kita akan bertemu dengan Jamadil Akhir. Setelah itu kita akan bertemu dengan bulan Rajab, dan setelah itu insya-Allah taala kita akan bertemu dengan bulan Sya'ban, dan seterusnya insya-Allah kita akan bertemu dengan bulan suci Ramadan al-Mubarak. Allahumma sallimna lana Ramadan wa sallim lana Ramadan wa sallim Ramadan lana wa tasallamhu minna mutaqabbala. Ya Allah, selamatkanlah diri kami, sampaikanlah diri kami bulan Ramadan. Semoga Ramadan itu selamat kepada diri kami dan terimalah segala amal kami. Semoga Allah Ta'ala memudahkan kita semua insya-Allah diberikan peluang dapat beribadah di bulan Ramadan pada tahun ini, dan semoga segala amalan kita diterima. Semoga tuan-tuan puan-puan semua dalam keadaan sihat dan afiat insya-Allah. Suara saya okey tuan-puan? Jelas ke? Jelas ataupun ada bunyi bising ke? Jelas Ustaz. Tak ada bunyi bising Okey. Tak ada bising. Baik. Pagi ni insya-Allah seperti mana biasa tuan-puan, kita akan sambung pengajian kita berkaitan dengan qawaid Quraniyah, dan kita telah sampai pada kaedah yang ke-38. Nah, kaedah yang ke-38. Kaedah yang ke-38 tuan-tuan, penulis kitab Hafizahullah Dr. Umar menukilkan firman Allah SWT dalam surah Az-Zalzalah ayat yang ke-7 hingga ke-8. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Maka barang siapa mengerjakan kebaikan walaupun seberat darah, nescaya dia akan melihat balasannya. Dan barang siapa mengerjakan kejahatan seberat darah, nescaya dia akan melihat balasannya. Yang dinukilkan daripada surah Az-Zalzalah ayat yang ke-7 hingga ayat yang ke-8. Baik. Pengenalan berkaitan dengan kaedahnya tuan-tuan dan rahmati Allah. Kaedah Al-Quran ini mengandungi pesanan yang singkat, tetapi maksudnya sangat luas berkenaan keadilan, balasan dan juga perhitungan. Apabila kita mentadabburi surah Az-Zalzalah itu sendiri, pada awalnya Allah Subhanahu wa taala cerita keadaan yang akan berlaku tatkala peristiwa hari kiamat. Kedahsyatan peristiwa hari kiamat yang kita katakan kedahsyatan itu boleh menyebabkan rambut beruban. Sebab apa rambut beruban tuan-tuan? Sebab apa? Sebab kengerian kedahsyatan peristiwa yang berlaku pada hari kiamat yang Allah Ta'ala khabarkan di dalam surah Az-Zalzalah. Pada masa yang sama hadirin, kaedah ini mengandungi keumuman kebaikan dan juga keburukan. Orang-orang yang melakukan kebaikan yakin dengan kesempurnaan rahmat Allah Ta'ala, dan orang-orang yang melakukan keburukan yakin terhadap keadilannya. Hadirin yang dirahmati Allah,
sebagai orang yang beriman pada Allah SWT, dekat dunia ni kita tak terlepas daripada apa jua perintah Allah ataupun larangan daripada Allah. Dalam kehidupan kita 24 jam ni tuan-puan, pasti akan ada di sana sama ada perintah Allah ataupun larangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga setiap apa yang kita lakukan, apa jua yang kita lakukan, dan perbuatan kita umumnya sama ada kebaikan ataupun keburukan, kesemuanya akan dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semuanya akan dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap apa yang kita lakukan dekat muka bumi ni, hadirin yang dirahmati Allah, ia akan memberikan kesan kepada kehidupan kita dekat akhirat. Sebab itulah seorang mukmin senantiasa akan berhati-hati ketika mana mereka menjalani kehidupan mereka dekat dunia. Dan itu juga di antara yang disebutkan usaha macam mana untuk kita meraih ketakwaan kita kepada Allah SWT. Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, tak kala menceritakan ataupun menjelaskan berkaitan dengan takwa tu apa tuan-tuan. Takwa ni seolah-olah seumpama kita berjalan di satu jalan yang ada duri, yang penuh dengan duri. Maka kita akan berusaha untuk berhati-hati ketika mana kita menjalani jalan tersebut. Sebab apa? Nanti kita akan terpijak duri. Begitulah keadaan seorang mukmin dekat dunia ni tuan-tuan. Dalam keadaan sentiasa akan berhati-hati. Berhati-hati apa tuan-tuan? Berhati-hati daripada apa? Berhati-hati daripada melanggar perintah-perintah Allah SWT. Dekat muka bumi ni tuan-tuan rahmati Allah, manusia memang kena hidup dalam keadaan kena ada peraturan. Dan kita memang kena hidup dalam keadaan ada peraturan tuan-tuan. Jika tak ada peraturan, macam mana keadaan kita? Habislah keadaan kita kan. Tuan-tuan, mudah saja kita nak buat satu bentuk perumpamaan. Dekat jalan raya, bila mana traffic light tu rosak tuan-tuan. Tuan-tuan tengok tak bagaimana keadaan jalan raya tu. Masing-masing akan cuba untuk lalu dalam keadaan ialah bahaya tak bahaya tu satu perkara. Tapi bila ada traffic light tuan-tuan, seolah-olah ia ada satu bentuk peraturan. Ketika itu kamu kena berhenti, ketika itu kamu kena jalan. Satu kala warna-warna yang berlainan pun, hijau kena jalan, orange kena bersedia untuk berhenti, merah berhenti. Ia satu bentuk peraturan tuan-tuan. Dan peraturan ni merupakan satu bentuk yang akan mendisiplinkan manusia. Atau kita sebutkan sebagai contoh di dalam Al-Quranul Karim ataupun dalam Islam tuan-tuan rahmati Allah, Allah ada hududullah. Ada satu bentuk batasan-batasan Allah SWT. Perintah-perintah Allah, hukum-hukum Allah SWT yang akan menyebabkan ataupun mentarbiah, melatih manusia ke arah menjadi manusia yang lebih bertakwa kepada Allah SWT. Baik. Hadirin yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Ta'ala. Terdapat banyak hadis-hadis Nabi SAW berkenaan kaedah ini. Seperti yang diberikan contoh oleh Dr. Abah Hafizahullah Ta'ala. Di antaranya tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala berkaitan dengan hadis daripada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Hadis daripada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, seperti yang dinukilkan dalam kitab Ashabus Sunan. Di antaranya adalah suatu ketika tuan-tuan, Aisyah radhiyallahu anha pernah didatangi oleh seorang peminta-minta. Lalu dia meminta kepada Aisyah radhiyallahu anha. Maka Aisyah radhiyallahu anha memerintahkan agar peminta-minta itu ataupun orang yang meminta-minta diberi sebutir kurma. Maka seseorang berkata kepadanya, wahai Ummul Mukminin, apakah anda sungguh akan bersedekah dengan sebutir kurma? Aisyah radhiyallahu anha menjawab, ya, demi Allah, sesungguhnya makhluk Allah Ta'ala itu banyak dan tidak ada yang dapat membuatnya kenyang selain Allah. Bukankah pada sebutir kurma itu terdapat pahala kebaikan seberat zarah yang banyak? Hadirin yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Ta'ala. Sehingga sebutir kurma tuan-tuan ada nilai di sisi Allah Ta'ala. Bahkan dalam hadis Nabi SAW, jika tuan-tuan, saya rasa di antara hadis yang ma'ruf yang kita biasa dengar, bertakwalah kepada Allah walaupun sekadar bersedekah dengan sebutir kurma ataupun sebiji kurma. Ya? Atau kama Nabi SAW. Ada nilainya tuan-tuan. Takkan sia-sia apa yang kita usahakan. Ada nilainya di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
mohon tuan-puan jika yang belum mute boleh mute tuan-puan ya. Sebab dia akan ada bunyi nanti. Baik, kadang saya terlepas pandang. Baik, kemudian juga daripada Aisyah radhiyallahu taala anha bahawasanya seorang yang meminta-minta datang kepadanya. Maka Aisyah radhiyallahu anha berkata kepada hamba sahaya perempuannya, berilah dia makan. Maka hamba sahaya perempuan tersebut hanya menemui sebutir kurma. Maka Aisyah radhiyallahu anha berkata, berikanlah kepadanya kerana pada sebutir kurma itu terdapat beberapa berat zarrah apabila ia diterima. Subhanallah. Di rumah Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha hanya ada terdapat sebutir kurma, tuan-tuan. Itu pun diberikan juga kepada orang yang meminta-minta. Subhanallah. Betapa seorang yang digelar panjang tangan, tuan-tuan ya. Aisyah Ummul Mukminin juga di antara Ummul Mukminin yang sangat kuat bersedekah. Pada masa yang sama, seingat saya tuan-tuan, ada satu hadis Nabi SAW juga yang sahih berkaitan dengan seorang ibu datang jumpa Aisyah, seingat saya radhiyallahu anha, bersama dengan 2 orang anak dia. Kemudian diberikan, seingat saya tuan-tuan rahmati Allah Ta'ala, secara maknalah saya sampaikan ya, diberikan, ada terdapat ketika itu hanya 2 butir kurma ataupun 2 butir seingat saya. Kemudian ibu tadi tuan-tuan seorang yang Masya Allah, seorang ibu ni kita pun tahu pengorbanan seorang ibu. Dalam kita punya kelas pun ada ibu-ibu. Saya rasa perempuan pun tahu perasaan seorang ibu, pengorbanan seorang ibu yang sanggup berkorban apa sahaja untuk anak-anak mereka. Seingat saya tuan-tuan ni ada dua butir kurma seingat saya. So tiga butir kurma diberikan. So kalau ikut ibu dapat seorang, anak 2 orang dapat seorang-seorangan. Jadinya diberikanlah. Maka anak-anak itu disebabkan terlalu lapar, maka mereka makan tuan-tuan kurma tersebut. Kemudian tinggal satu kan yang patutnya milik ibu dia. Setelah mereka makan, mungkin mereka masih rasa lapar, maka mereka nampak ibu dia seolah-olah memang diorang nak juga kurma yang ada pada tangan ibu dia. Maka ibu dia tuan-tuan bagi 2 butir kurma. Satu kurma tadi dipotong 2, diberikan satu, subhanallah. Dan seingat saya tuan-tuan, hadis Nabi SAW seingat saya tuan-tuan ni, insya-Allah Ta'ala akan ada ruang dan peluang saya akan cari matan hadis tersebut. Kemudian diceritakan kepada Nabi SAW keadaan tersebut, maka seingat saya tuan-tuan, ia merupakan satu bentuk janji syurga Allah Ta'ala kepada seorang ibu tadi. Pada masa yang sama, betapa mereka itu sanggup ataupun sangat takut kepada Allah SWT. Pada masa yang sama ialah pengorbanan seorang ibu yang memang takkan ada yang boleh menandinginya. Bahkan hadis Nabi SAW pun mengajarkan kepada kita untuk kita berbakti kepada ibu kita 3 kali lebih utama sebelum kita berbakti kepada ayah kita. Baik. Kemudian hadis daripada Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, diriwayatkan bahawa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu didatangi oleh seorang yang miskin dan di tangan beliau terdapat setangkai anggur. Ya. Maka beliau memetik satu butir daripadanya dan berkata, padanya terdapat beberapa berat zarrah yang banyak. Hadirin yang dirahmati Allah, menunjukkan bahawa betapa besarnya nilai apa jua amal saleh yang kita laksanakan. Jangan kita menganggap ia perkara yang kecil, tuan-tuan. Semuanya akan dinilai oleh Allah SWT. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Zarrah, seberat zarrah pun, tuan-tuan. Di antara para ulama tafsir ada beberapa bentuk penafsiran berkaitan dengan zarrah. Zarrah ni macam mana besar zarrah? Cuma di antara makhluk Allah yang paling kecil itu sebesar zarrah lah, tuan-tuan. Kecil kan. Tapi semuanya ada nilai di sisi Allah SWT. Baik. Seterusnya, penulis kitab tuan-tuan rahmati Allah menukilkan 2 buah hadis ya, sebagai bentuk penjelasan juga kepada kaedah Al-Quran yang sangat bermanfaat ini. Iaitu yang pertama, hadis riwayat Imam Muslim berkenaan seorang pelacur yang memberikan minuman kepada seekor anjing yang sedang dalam kehausan. Saya rasa kita semua ma'ruf berkaitan hadis Nabi SAW yang sahih ni, tuan-tuan ni. Itu pun dalam keadaan seorang yang kita katakan bergelumang dengan dosa dan maksiat.
yang mana akhirnya tuan-tuan rahmati Allah diriwayatkan Allah Ta'ala berikan hidayah taufik kepadanya, bertaubat kepada Allah, akhirnya kembali pada Allah dalam keadaan husnul khatimah. Ya, ia satu bentuk pelajaran kepada kita bahawa apa jua bentuk kebaikan Allah Ta'ala nilai tuan-tuan. Dan nilai yang Allah Ta'ala nilai tersebut adalah bergantung kepada kualiti dia, bukan bergantung semata-mata kepada kuantiti. Apabila amal tersebut ikhlas, apabila amal tersebut sesuai dengan petunjuk Nabi SAW, maka ia merupakan di antara sebab Allah Ta'ala akan terima segala amal kita. Tuan-tuan bayangkan dalam keadaan seorang pelacur, tuan-tuan, seorang yang kita kata memang bergelumang dengan dosa dan maksiat, yang umumnya diancam dengan neraka Allah Ta'ala apabila mereka tak bertaubat kepada Allah SWT sebelum mereka tinggalkan dunia ini. Itu belum keadaan Allah Maha Pemurah Maha Penyayang, tuan-tuan, disebabkan kebaikan yang dilakukan. Dalam keadaan memberikan minum kepada seekor anjing yang dalam keadaan kehausan, tuan-tuan. Tuan-tuan bayangkan betapa besarnya keutamaan apabila kita memberikan minum ataupun memberikan makan bantuan kepada kaum muslimin, hatta kepada manusia yang lain, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Betapa besarnya keutamaan. Ya? Nilai, tuan-tuan yang dirahmati Allah, walaupun nampak kecil, tapi subhanallahil azim di sisi Allah SWT sangat besar, sangat tinggi nilainya. Kemudian dalam hadis yang lain berkaitan dengan apa, tuan-tuan? Berkaitan dengan seorang perempuan yang masuk neraka disebabkan seekor kucing. Ya? Hadis yang ma'ruf juga, yang diriwayatkan Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nabi SAW mengkhabarkan berkenaan seorang perempuan yang masuk ke dalam neraka Allah disebabkan seekor kucing. Perempuan itu mengikat kucing tersebut dan tidak memberinya makan, dan tidak pula melepaskannya untuk makan makanan yang ada di tempat yang lain. Sehingga kucing itu pun akhirnya apa, tuan-tuan, mati kelaparan. Ya, mati kelaparan. Hadirin yang dirahmati Allah. Itu bentuk keadaan yang lain. Bentuk keadaan yang lain. Walaupun nampak macam remeh, binatang, tuan-tuan, dia binatang. Tapi ia merupakan satu perbuatan yang zalim. Satu perbuatan yang tak sepatutnya dilakukan oleh seorang mukmin, seorang muslim. Maka ia boleh menjadi sebab dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Kemudian saya pun teringat juga hadis Nabi SAW yang hasan ataupun hadis yang sahih yang dinukilkan oleh penulis kitab Syarah Kitabul Jami' karangan Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala. Di awal muqaddimah berkaitan dengan syarah hadis, syarah bab Kitabul Jami' ini, tuan-tuan, dinukilkan satu hadis Nabi SAW berkaitan keutamaan memiliki akhlak yang mulia. Ditanyakan kepada Nabi SAW, tuan-tuan, berkaitan seorang perempuan yang mana seorang yang mempunyai, kita katakan, beberapa sifat yang mahmudah. Seorang yang kuat beribadah, seorang yang kuat bersedekah, seorang yang bangun malam, tuan-tuan ni. Pada masa yang sama, beliau ni perempuan ini memiliki lidah yang tajam. Lidah yang tajam maksudnya adalah dia menyakiti jiran tetangga dia dengan lidah dia. Maknanya seorang yang menyakiti hati jiran lah pada masa yang sama, dalam keadaan dia seorang yang kuat beribadah tetapi seorang yang memiliki juga akhlak yang buruk. Ditanyakan kepada Nabi SAW berkaitan dengan perempuan itu, kata Nabi SAW, la khaira fiha hiya finnar. Tak ada kebaikan baginya, maka dia akan dimasukkan ke dalam neraka Allah. Wa'iyadzubillah. Kemudian ditanyakan pula kepada Nabi SAW seorang perempuan yang lain, tuan-tuan, yang mana perempuan ni jaga solat fardu pada masa yang sama, puasa di bulan Ramadan, ya. Tak adalah kita katakan seorang yang sangat kuat berpuasa, tak. Seorang yang berpuasa di bulan Ramadan fardu, kan. Kemudian seorang yang bersedekah dengan apa yang dimiliki. Pada masa yang sama, tuan-tuan, dia tak menyakiti jiran tetangga dia. Maknanya dia mempunyai akhlak yang mulia. Dia tak menyakiti hati orang, tak menyakiti hati jiran tetangga dia. Kata Nabi SAW, hiya fil jannah. Ia akan dimasukkan ke dalam syurga. Sebab tu, tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, di antara perkara yang nampak macam kecil, nampak macam tak besar, tuan-tuan, tapi ia merupakan di antara perkara yang sangat besar, iaitu akhlak yang
mulia, akhlak yang mulia. Apabila kita berkata-kata dengan manusia, kalau tuan-tuan masih ingat, di antara kaedah Al-Quran yang mula-mula sekali kita kongsi di antaranya adalah berkaitan firman Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala berfirman, wa qulu lin-nasi husna, dan kamu ucapkanlah kepada manusia, ataupun kamu berucaplah, berkata-katalah dengan manusia dengan perkataan yang baik, dengan perkataan yang baik. Hatta perkataan yang baik itu tuan-tuan, Nabi SAW sebut apa? Kata Nabi SAW, al-kalimatut tayyibah sadaqah. Perkataan yang baik itu tuan-tuan merupakan di antara bentuk sedekah. Nampak macam kecil tuan-tuan ni, tapi nilainya sangat besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah An-Nisa ayat yang ke-40, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Innallaha la yadhlimu mithqala dzarrah wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Sesungguhnya Allah tidak akan menzalimi seseorang walaupun sebesar zarrah. Dan jika ada kebaikan sekecil zarrah, nescaya Allah akan melipat gandakannya dan memberikan pahala yang besar di sisinya. Hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala, di antara hidayah Allah Ta'ala kepada hamba-Nya apabila Allah Ta'ala memberikan mereka keagungan dalam setiap perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Tidak menganggap, tidak menganggap remeh ya tuan-tuan. Tidak menganggap remeh kat sini. Tidak menganggap remeh. Nah, tidak menganggap remeh sebarang dosa yang dilakukan walaupun kecil. Itu di antara bentuk hidayah. Hadirin yang dirahmati Allah, saya selalu sebut untuk diri saya, bahkan untuk memberikan galakan, targhib kepada diri saya tuan-tuan. Hadirin, masa yang kita berikan untuk Allah SWT, sebagai contoh dalam majlis ilmu seperti ini, tuan-tuan, masa yang kita berikan ni di antara masa yang insya-Allah Ta'ala kita akan berbangga di hadapan Allah SWT kelak. Tuan-tuan, masa ni lah di antara masa yang paling berkualiti sekali. Masa yang kita usahakan untuk memahami Al-Quran, mendalami ilmu agama, berusaha untuk dekat kepada Allah SWT. Inilah di antara masa-masa yang paling berkualiti tuan-tuan, yang insya-Allah Ta'ala kita akan berbangga di hadapan Allah SWT kelak. Tuan-tuan, jangan rasa masa ni sia-sia. Tak, setiap masa yang kita berikan ni tuan-tuan ada nilainya di sisi Allah. Dan inilah di antara bentuk hidayah kasih sayang Allah Ta'ala kepada kita. Nabi sebut dalam hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Barang siapa yang Allah Ta'ala kehendaki hidayah baginya, maka Allah akan memberikan kefahaman dalam agama. Kefahaman dalam agama tuan-tuan. Nak memahami agama, tak nak tuan-tuan, dia kena mempelajari Al-Quran, mentadabburi Al-Quran, memahami Al-Quran. Maka ia di antara bentuk taufik hidayah kasih sayang Allah Ta'ala kepada kita. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Kahfi ayat 49, a'udzubillahi minasyaitanir rajim. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Dalam surah Al-Kahf ayat yang ke-49, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, dan diletakkanlah kitab, yakni buku catatan amal, lalu engkau akan melihat orang yang berdosa merasa ketakutan terhadap apa yang tertulis di dalamnya, dan mereka berkata, betapa celaka kami, kitab apakah ini, tidak ada yang tertinggal, yang kecil dan yang besar, melainkan tercatat semuanya, dan mereka dapati semua apa yang telah mereka kerjakan tertulis, dan Tuhanmu tidak menzalimi seorang jua pun. Ya Allah, hadirin yang dirahmati dan dikasihi Allah Ta'ala, betapa amal, setiap amal kita semua akan tercatat tuan-tuan. Semuanya akan dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semuanya akan dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semuanya akan dinilai dan dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Setiap perbuatan tuan-tuan, sama ada bentuk kebaikan dan keburukan, semuanya akan dinilai. Adanya malaikat yang bertugas, yang namanya bukan nama tuan-tuan, tugasnya merupakan mencatat buku catatan amal kebaikan dan juga mencatat amalan keburukan, yang disebut sebagai Raqib dan juga Atid. Raqib dan juga Atid bukan nama tuan-tuan, ia merupakan nama tugas, iaitu menulis kebaikan dan juga menulis keburukan.
Nama bukan Raqib dan juga Atid tu bukan nama malaikat tu. Raqibun Atid tu adalah tugas ataupun apa yang mereka lakukan. Cuma kita boleh sebutkan malaikat pencatat lah tuan-tuan, itu yang lebih tepat. Sebab nama-nama malaikat ni ada nama-nama malaikat ni merupakan di antara perkara-perkara yang ghaib yang kita sebutkan, ada dinyatakan di dalam Al-Quran dan juga sunnah Nabi SAW. Sama juga dengan malaikat yang dikenali sebagai malaikat Israel. Sebenarnya tuan-tuan, sumber daripada nama malaikat Israel itu adalah sumber daripada riwayat Israiliyah. Yang lebih tepat adalah kita sebutkan malaikat maut, malakul maut. Tapi boleh je nak sebut Israel tu, cuma kita tak boleh nak kata ia sumber yang daripada Quran dan juga sunnah Nabi SAW. Ada beberapa nama malaikat kan yang ada disebut oleh Allah dalam Quran dan juga hadis Nabi SAW. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, kan. Kemudian apa lagi tuan-tuan? Malaikat maut dan juga Munkar, Nakir, kan. Ala kulli hal, hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala, apa yang kita lakukan semuanya akan tercatat. Bahkan Allah Ta'ala rakamkan perkataan manusia di dalam suratul Kahfi ayat yang ke-49 seperti mana yang kita bacakan sebentar tadi. Wa yaquluna ya wailatana ma li hadzal kitab. Ya. Maka mereka berkata, betapa celaka kami. Kitab apakah ini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Tidak ada yang tertinggal, yang kecil dan yang besar, melainkan tercatat kesemuanya. Ya Allah. Hadirin yang dirahmati Allah, ini merupakan di antara perkataan yang akan diucapkan oleh mereka yang akhirnya menyesal tuan-tuan dengan apa yang mereka lakukan dekat muka bumi ini. Disebutkan perkataan Bilal bin Sa'ad rahimahullah, seperti mana yang disebutkan oleh Imam Ahmad dalam kitab beliau Az-Zuhud, la tanzur ila sighil khati'ah walakin unzur man 'asaita. Janganlah kamu memerhatikan kecilnya kesalahan, akan tetapi perhatikanlah kepada siapa anda melakukan kemaksiatan. Ala kulli hal, hadirin yang dirahmati Allah, jangan kita meremehkan dosa dan juga maksiat. Semua akan dinilai, dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Hadirin yang dirahmati dan dikasihi Allah Ta'ala, barang siapa yang mempunyai hati yang hidup, nescaya setiap dosa dan maksiat yang dilakukan akan memberikan kesan dalam kehidupan mereka. Tuan-tuan, apa yang kita lakukan tuan-tuan, ia akan memberikan kesan kepada kehidupan kita. Dosa dan maksiat akan memberikan kesan kepada kehidupan kita. Di antara bentuk yang menyebabkan rezeki menjadi sempit tuan-tuan, bila mana melazimi perbuatan dosa dan maksiat. Pada masa yang sama, Nabi SAW sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ashabus Sunan, yang merupakan di antara hadis-hadis yang dinukilkan oleh Ibn Hajar rahimahullah dalam kitab beliau Bulughul Maram min Adillatil Ahkam dalam bab Kitabul Jami'. Ditanyakan kepada Nabi SAW berkaitan dengan al-ismu wal bir. Apakah dia kebaikan dan juga apakah dia keburukan, tuan-tuan? Kemudian Nabi SAW menyatakan bahawa al-birru husnul khuluq. Kebaikan itu adalah akhlak yang mulia. Kemudian Nabi SAW kata apa? Al-ismu ma haka fi sadrik wa ayyattali'a alaihi an-nas. Keburukan ataupun dosa itu adalah satu perkara yang akan menyebabkan hati kamu akan menjadi gelisah dan kamu tak nak manusia yang lain mengetahui perbuatan kamu itu. Baik. Dan hadis ni dijelaskan oleh para ulama tuan-tuan berkaitan dengan dosa tadi kita katakan adalah kepada hati-hati mukmin yang beriman, bertakwa kepada Allah, yang mana bila mana mereka melakukan dosa dan maksiat, maka hati mereka akan rasa gelisah, hati mereka akan rasa tak tenang tuan-tuan. Sebab apa? Hati yang penuh dengan ketaatan kepada Allah, hati yang masih bersih tuan-tuan. Tetapi sebaliknya, bila mana seorang mukmin, masalah Muslim, melakukan dosa dan maksiat, pada masa yang sama, mereka tak merasakan dah kegelisahan disebabkan dosa dan maksiat tersebut. Maka ia di antara bentuk apa tuan-tuan? Hati itu dah hitam legam. Kan Nabi SAW sebut dalam hadis yang lain, kata Nabi, apabila seorang manusia itu melakukan dosa dan maksiat, maka akan ada titik hitam dalam hati ini. Kalau dia tak taubat nasuha, masih melakukan dosa, tak bertaubat pada Allah atas kesalahan tersebut, maka ia akan tetap dekat situ.
dibuat lagi dosa dan maksiat, tak bertaubat pada Allah, datang lagi tuan-tuan, titik hitam. Sehinggalah habis hitam legam. Sebab tu bila mana hitam legam tuan-tuan, memang sangat sukar untuk menerima kebenaran. Ya, apabila dosa dan maksiat yang dilakukan, maka dia tak akan rasa apa-apa pun. Ya, bahkan na'udzubillah, semua Allah SWT pelihara kita. Berapa ramai di antara manusia yang tak tanpa segan dan silu tuan-tuan melakukan dosa dan maksiat secara terang-terangan. Pada masa yang sama tuan-tuan rahmati Allah berbangga dengan perbuatan dosa dan maksiat. Ini di antara perkara yang kita mohon pada Allah semua Allah Taala jauh diri kita, keluarga kita tuan-tuan. Sebab itu teringat juga apa yang disebutkan oleh Nabi SAW, fa illam tastahi fasna' ma syi'ta. Apabila kalian tak memiliki rasa malu, maka kalian lakukan apa sahaja yang kalian nak lakukan. Okay? Allah pelihara kita tuan-tuan. Baik. Terdapat beberapa hadis menjelaskan perkara ini. Di antaranya adalah hadis yang diriwayatkan Imam Abu Dawud berkenaan tentang kesan buruk daripada ucapan yang buruk. Contoh tuan-tuan ni, kesan buruk daripada ucapan yang buruk. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan Imam Abu Dawud, Imam Tirmizi, dan hadis ini hadis yang sahih. Satu ketika tuan-tuan, tatkala Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha berkata kepada Nabi SAW, cukuplah bagi dirimu daripada Safiyah, alhamdulillah, bahawa dia itu begini dan begini. Pada masa yang sama tuan-tuan, Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha memberikan maksud mengatakan bahawa Safiyah itu seorang yang agak rendah tuan-tuan ya. Maka baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, alhamdulillah. Maafkan saya tuan-tuan sekejap ya. Bismillah, maafkan saya tuan-tuan. Sersumma sikit. Baik. Apabila Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha mengucapkan perkataan tersebut, memberikan maksud kira umumnya perkataan yang tak berapa baiklah tuan-tuan kepada Ummul Mukminin Safiyah radhiyallahu anha. Kata Nabi SAW, "Qad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahr lamazajathu." Sesungguhnya engkau telah mengucapkan perkataan yang apabila perkataan tersebut dicampur dengan air laut, nescaya ia akan memberikan kesan kepada air laut tersebut. Maknanya tuan-tuan, perkataan yang tak baik itu ia akan memberikan kesan. Maka kita usahakan insya-Allah ya. Itu merupakan di antara bentuk teguran nasihat Nabi SAW kepada isteri Nabi yang tercinta. Ya, memang itu di antara perkara kalau kita boleh mempelajari kan, membaca kisah-kisah Ummahatul Mukminin, hadirin, banyak manfaat dan kebaikan. Sesama Ummahatul Mukminin pun ada khilaf di antara mereka kan. Fitrah sebagai seorang perempuan, ada seorang isteri yang ada sifat cemburu tuan-tuan ni, dan pada masa yang sama fitrah sebagai seorang wanita. Dan itu di antara perkara yang kita usahakan sama-sama insya-Allah untuk kita membaca, mengenali Ummahatul Mukminin, untuk mempelajari, untuk mencontohi mereka insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala membangkitkan kita bersama dengan mereka. Perempuan khasnya, para ibu, para isteri, usahakan untuk mengenali Ummahatul Mukminin. Usahakan untuk kita kenalkan kepada anak-anak kita Ummahatul Mukminin. Di antara ibu-ibu kita tuan-tuan, iaitu isteri-isteri Nabi SAW, yang merupakan di antara wanita-wanita yang sangat terbaik, yang paling terbaik dekat muka bumi. Sebab apa mereka Allah Ta'ala pilih menjadi di antara isteri-isteri Nabi SAW. Baik, kemudian hadis riwayat Imam Muslim berkenaan larangan meremehkan kebaikan walaupun sekecil apapun. Naam. Nabi SAW bersabda, tatkala ditanyakan kepada Nabi apakah di antara amalan yang akan memasukkan hamba ataupun manusia ke dalam syurga, Nabi SAW bersabda, la tahqiranna minal ma'rufi syai'a walau an talqa akhaka biwajhin talq.
Janganlah engkau meremehkan sesuatu apapun kebaikan, walaupun engkau hanya bertemu dengan saudara kamu dalam keadaan wajah yang ceria. Ya, hadis ini daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, diriwayatkan oleh Imam Muslim. Hatta dalam bentuk senyuman tuan, wajah yang ceria, ya, ia merupakan di antara sebab kebaikan, insya-Allah. Apatah lagi itu usahakan untuk buat kebaikan yang besar, menyambung hubungan silaturahmi, berbuat kebaikan kepada orang. Bahkan di antara yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antara manusia yang terbaik adalah manusia yang dapat memberikan manfaat untuk orang lain. Kata Nabi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberikan manfaat kepada manusia yang lain. So kita jangan nampak benda yang kecil tuan-tuan, semua besar nilai di sisi Allah. Dan kita tak ketahui yang mana satu amalan kebaikan kita yang Allah Ta'ala terima. Dalam harian, dalam seharian kita kena mohon pada Allah agar Allah terima amal kita. Sebab ia merupakan satu perintah Allah Ta'ala tuan-tuan, dan juga sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala bukan sahaja perintahkan kita untuk kita beramal, tetapi Allah Ta'ala juga memerintahkan kepada kita untuk kita mohon pada Allah agar Allah Ta'ala terima amal kita. Al-Quranul Karim merakamkan doa Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail alaihi wassalam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wahai Rabb kami, terimalah daripada kami amalan-amalan kami, sesungguhnya engkau maha mendengar, maha mengetahui. Nabi SAW dalam sebuah hadis yang diriwayatkan Imam Nasa'i, seingat saya, di antara doa waktu pagi yang Nabi tak pernah tinggal baca tuan-tuan, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, terimalah, ya Allah, kurniakan kepada hamba ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, yang tayyib, dan juga amalan yang diterima. Kemudian hadirin, hadis dari Imam Muslim berkenaan anjuran menjauhkan gangguan yang terdapat di jalan kaum muslimin. Nabi SAW bersabda daripada sahabat Nabi Abu Barzakh radhiyallahu taala anhu, ia bertanya kepada Nabi SAW. Abu Barzakh sahabat Nabi radhiyallahu anhu bertanya kepada Nabi SAW, ya Nabi Allah, allimni syai'an antafi'u bih. Qal i'zil al-adha an tariqil muslimin. Wahai Nabi Allah, ajarkanlah kepada saya sesuatu yang mana saya boleh mengambil manfaat dengannya. Nabi SAW bersabda, jauhkanlah gangguan daripada jalan kaum muslimin. Dalam hadis yang diriwayatkan Imam Muslim, Rasulullah SAW bersabda, marra rajulun bi ghusni syajaratin ala dhahri tariq, faqal wallah la unahhiyanna hadha 'anil muslimin la yu'dhihim fa udkhilal jannah. Allahu akbar. Seorang lelaki melalui sebuah dahan pohon di atas permukaan suatu jalan. Lalu dia berkata, demi Allah, aku benar-benar akan menyingkirkan benda ini daripada jalan kaum muslimin agar tidak mengganggu mereka. Maka dia dimasukkan ke dalam syurga disebabkan amalan tersebut. Subhanallah tuan-tuan. Amalan yang nampak macam kecil tuan-tuan, tetapi subhanallahil azim, nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala sangat besar. Nilainya di sisi Allah sangat besar tuan-tuan. Hatta diberikan contoh oleh Nabi SAW dalam hadis yang kita sebutkan tadi, menjauhkan gangguan dekat jalan, di jalan kaum muslimin. Contoh sebagai contoh, jalan-jalan yang ada menyebabkan gangguan ke, ada apa-apa juga tuan-tuan yang berbahaya, kita cuba jauhkan. Sebab apa? Kita tahu orang akan lalu jalan tersebut. So bila kita jauhkan, insya-Allah akan jauh daripada mudarat. Sebab tu hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala, kita kena usahakan insya-Allah untuk memandang semua perkara, semuanya ada nilai di sisi Allah Ta'ala. Tidak akan sia-sia tuan-tuan, tidak akan sia-sia. Bahkan kita akan merasa satu bentuk keajaiban akhir ni. Bila mana kita ketahui akhirnya semua benda yang kita laksanakan tuan-tuan, semuanya telah tercatat, semuanya diketahui. Allah Ta'ala Maha mengetahui tuan-tuan. Baik. Kesimpulannya, hadirin yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang pertama sekali, setiap amalan sama ada kebaikan ataupun keburukan akan dihitung, dinilai oleh Allah SWT. Semua benda tuan-tuan, setiap amal kita, semuanya akan dihitung oleh Allah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kemudian yang kedua, jangan sekali-kali meremehkan setiap amalan perbuatan. Seperti mana kita nukilkan perkataan seorang tabi'in, Bilal bin Sa'ad rahimahullahu ta'ala. Jangan kita melihat perbuatan dosa tersebut, kita lihat kepada siapa kita buat dosa. Wal'iyadzubillah.
Kemudian yang ketiga, semoga Allah memudahkan kita agar dapat mentaati segala perintah Allah dan semoga segala amal tersebut diterima olehnya. Tuan-tuan puan-puan, amalan kebaikan ataupun apa juga ketaatan kita kepada Allah tuan-puan, semuanya Allah yang mudahkan kita. Allah yang memberikan kita keinginan, Allah yang memberi kita kekuatan, Allah yang memberikan kita kesihatan, kemudahan, semuanya daripada Allah. Sebab itu kita wajib bersyukur pada Allah SWT. Pada masa yang sama kita mohon pada Allah. Semua Allah Ta'ala memberikan kita kekuatan, kita istiqamah sehingga akhirnya dan Allah Ta'ala jemput kita, matikan kita semua dalam keadaan husnul khatimah, insya-Allah. Sebab kita tak tahu tuan-puan akan datang macam mana keadaan kita. Sebab hati ini berbolak-balik. Apa di antara doa Nabi SAW yang Nabi kerap baca tuan-puan, dan kita pun sering ulang perkara tersebut. Dan saya sebut berulang-ulang tuan-puan untuk saya terutamanya. Untuk saya sendiri dapat amal. Dan semoga tuan-puan juga mungkin yang telah tahu, kita sama-sama saling beringat. Yang belum ketahui, kita usahakan untuk beramal, insya-Allah. Apa di antara doa yang Nabi SAW banyak kali, sering kali baca dalam doa-doa Nabi. Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. Dalam riwayat yang lain, ya musarrifal qulub, sarrif qalbi ala dinik. Wahai Rabb yang membolak-balik hati, wahai Rabb yang membolak-balikkan hati, ya, tetap teguhkan hati hamba di atas agamamu. Hati kita berbolak-balik tuan-tuan. Berapa ramai manusia yang mungkin kita kenali, yang dulunya mungkin kita kata subhanallah, seorang yang taat perintah Allah, seorang yang rajin beribadah, seorang yang melazimi majlis-majlis ilmu. Kemudian tuan-tuan, Allahu a'lam bissawab, Allah Ta'ala uji dengan bentuk-bentuk ujian yang berbeza-beza. Mengikut kadar kita tuan-tuan, mengikut kadar keimanan kita. Yang mana akhirnya tiba-tiba kita rasa, mana rakan saya? Mana rakan saya? Nampak sibuk sangat dengan urusan dunia. Akhirnya tuan-tuan, sehingga menyebabkan jauh daripada perintah-perintah Allah. Sebab itu kita tak tahu hati kita. Sebab itu kita kena sentiasa doa kepada Allah. Kemudian yang keempat, yang terakhir tuan-tuan, yakin dan harap dengan rahmat dan kasih sayang Allah Ta'ala. Jangan putus asa, jangan kita su'udzan, jangan kita buruk sangka dengan Allah. Kita usaha untuk belajar-belajar yakin, harap rahmat Allah, berbaik sangka dengan Allah. Allah Ta'ala Maha Pengampun tuan-tuan, Maha Penyayang. Apa juga yang kita lakukan dahulu berbentuk perbuatan dosa dan maksiat, kita mohon taubat pada Allah. Kita mohon istighfar pada Allah SWT. Semua Allah Ta'ala mengampuni kita. Semua Allah Ta'ala menutupi segala keaiban kita, menutupi segala keburukan kita, dan semoga segala keburukan, keaiban tersebut digantikan dengan kebaikan. Apabila kita mentadabburi surah Zalzalah ni tuan-puan, subhanallah, di antara surah yang sangat bermanfaat, masya-Allah. Dan saya rasa tuan-puan juga pun dah pernah mentadabburi ataupun dah pernah membaca. Bahkan saya rasa semua dah hafal dah berkaitan dengan suratul Zalzalah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idzin tuhaddithu akhbaraha بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Allah Ta'ala mula-mula cerita berkaitan dengan apa tuan-puan? Berkaitan dengan peristiwa hari kiamat. Bumi ini akan bergoncang dengan goncangan yang sangat dahsyat. Maka ketika itu tuan-tuan rahmati Allah, manusia akan keluar daripada kubur mereka tuan-tuan, seperti yang disebutkan oleh para ulama tafsir. Pada masa yang sama mereka akan mengatakan waqala al-insan waqala al-insanu ma laha. Maka mereka akan mengatakan apa yang berlaku ni kan, apa yang berlaku. Padahal itu bumi akan bercerita tuan-tuan rahmati Allah. Bumi akan cerita apa yang berlaku. Allah Ta'ala memberikan kekuatan, keizinan, kekuasaan ataupun keizinan untuk mereka berkata-kata, menceritakan apa yang berlaku. Dan akhirnya tuan-tuan rahmati Allah berkaitan dengan kaedah yang kita sebutkan sebentar tadi. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Baik, wallahu a'lam bissawab. Kemudian kaedah yang ke-39 tuan-tuan, kaedah yang dinukilkan daripada ayat Al-Quran, suratul Insyirah, ayat yang ke-7 hingga ayat yang ke-8. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Maka apabila engkau telah selesai dari sesuatu urusan, tetaplah bekerja keras untuk urusan yang lain. Dan hanya kepada Tuhanmu lah engkau berharap. Baik. Hadirin yang dirahmati dan dikasihi Allah.
Kaedah Al-Quran ini memberikan petunjuk berkenaan kepada kaedah pembersihan jiwa dan juga tata cara hubungan di antara manusia sebagai hamba dengan Allah Azza wa Jalla. Allah SWT berfirman dalam suratul Insyirah yang ada beberapa nama, tuan-tuan. Ya, ada beberapa nama suratul Insyirah seperti disebutkan oleh para ulama. Di antaranya adalah surah Alam Nashrah. Kemudian suratul Insyirah. Kemudian surah Asy-Syarah. Dan ketiga-tiga itu merupakan di antara nama bagi surah ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al 'usri yusra inna ma'al 'usri yusra fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bukankah kami telah melapangkan untukmu dadamu dan kami telah menghilangkan daripadamu bebananmu yang memberatkan punggungmu dan kami tinggikan bagimu sebutan namamu, kerana sesungguhnya sesudah kesulitan itu ada kemudahan. Sesungguhnya sesudah kesulitan itu ada kemudahan. Maka apabila kamu telah selesai dari sesuatu urusan, kerjakanlah dengan sungguh-sungguh urusan yang lain dan hanya kepada Tuhanmu lah hendaknya kamu berharap. Suratul Insyirah. Pada awal, beberapa ayat awal, tuan-tuan, ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 ayat awal, tuan-tuan rahmati Allah. Allah Ta'ala menyatakan, mengkhabarkan berkaitan dengan nikmat-nikmat Allah Ta'ala yang Allah berikan kepada Nabi SAW. Yang pertama, tuan-tuan rahmati Allah, Allah berikan Nabi SAW nikmat kelapangan hati Nabi. Ya. Kedua, Allah Ta'ala menghilangkan daripada Nabi SAW dosa dan kesalahan Nabi SAW. Allah Ta'ala telah ampunkan seluruhnya, tuan-tuan. Kemudian Allah SWT yang mana Allah Ta'ala menyebutkan bahawa dosa dan maksiat ataupun kesalahan ni, tuan-tuan, ia akan menjadi satu bentuk bebanan kepada kita semua umumnya. Pada masa yang sama, Allah Ta'ala sebutkan nikmat Allah berikan kepada Nabi SAW. Allah Ta'ala tinggikan nama Nabi, disebut-sebut. Tidaklah disebutkan nama Allah, melainkan akan disebutkan nama Nabi SAW. Semasa azan dilakukan, tuan-tuan, setelah disebutkan lafaz asyhadu an la ilaha illallah, setelah itu akan disebutkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tak kala kita mengucapkan syahadatain, tidak akan sempurna ucapan syahadah, tuan-tuan, melainkan diucapkan syahadatain, iaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ini pun di antara kaedah Al-Quran yang sangat bermanfaat, tuan-tuan. Janji Allah Ta'ala kepada kita, setiap apa jua keadaan, kesusahan, kesulitan, kepayahan yang Allah uji kita, tuan-tuan, setelah tu, tuan-tuan, bersama-sama dengannya adanya kelapangan, kesenangan, kelapangan, kesenangan, kebahagiaan, tuan-tuan. Dan sekali-kali dua kebahagiaan, kesenangan, kelapangan senantiasa akan mengalahkan satu bentuk keberatan, kesempitan. Kemudian kaedah yang kita kongsikan, فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب. Maka apabila kamu telah selesai dari sesuatu urusan, kerjakanlah dengan sungguh-sungguh urusan yang lain dan hanya kepada Tuhanmu lah hendaknya kamu berharap. Hadirin yang dirahmati Allah, Suratul Insyirah mengandungi penjelasan berkenaan kasih sayang dan perhatian Allah Ta'ala kepada Rasulullah SAW. Dengan kelembutannya, bantuannya, menghilangkan kesedihan dan kesusahan daripada Rasulullah SAW dan nikmat-nikmat yang lain. Tuan-puan, saja nak share. Baru ni saya ada tengok video dekat Instagram, perkongsian seorang syekh yang merupakan perkongsian yang sangat bermanfaat. Hatta saya sendiri secara peribadi, tuan-puan, masih terngiang-ngiang dekat telinga saya berkenaan apa yang disampaikan oleh Syekh Hafizahullah. Dia kata apa, tuan-puan? Berkaitan dengan keutamaan untuk kita membaca Al-Quran, beramal dengan Al-Quran, menghayati Al-Quran, dekat dengan Al-Quran. Dia kata apa, tuan-puan? Secara makna yang saya sampaikan. Sebab ia masih apa, tuan-puan rahmati Allah, masih lagi saya hidup masih ingat apa yang disampaikan itu. Subhanallah. Dia kata apa? Seorang manusia, bila mana mereka membaca Al-Quran, bila mana mereka beramal dengan Al-Quran, dengan surah-surah tertentu, kadang ditanyakan, kenapa kamu baca? Contohlah, apabila saya membaca surah Al-Baqarah, kenapa saya nak mohon kepada Allah semua, Allah Ta'ala pelihara saya daripada sihir? Mengapa kamu nak usaha untuk dekat dengan Al-Quran?
Saya usaha untuk dekat dengan Al-Quran supaya Allah Ta'ala memberkati kehidupan saya. Supaya Allah Ta'ala mudahkan segala urusan saya, kan. Mengapa kamu selalu beramal dengan Al-Quran? Sebab ialah dengan sebab Al-Quran, maka insya-Allah Ta'ala rezeki saya akan diberkati dan sebagainya. Syekh kata, tuan-tuan, semua ni merupakan niat yang baik. Masya Allah, niat yang baik, tuan-tuan. Tapi sebenarnya alangkah baiknya kalau kita usahakan untuk kita jangan niat sekadar itu saja. Jangan niat sekadar nak sesuatu daripada itu. Apatah lagi, jangan niat semata-mata untuk mengharapkan habuan dunia. Wal'iyadzubillah. Jangan sekadar tu, Syekh kata. Usahakan macam mana untuk kita mendekati Quran, membaca Al-Quran, beramal dengan Quran. Untuk apa? Untuk kita sukakan Allah SWT. Untuk Allah SWT redha dengan kita. Untuk Allah SWT kasih kepada kita. Semata-mata untuk sukakan Allah Ta'ala. Ia merupakan perintah daripada Allah SWT. Maknanya tuan-tuan disampaikan kepada kita bahawasanya tak kala kita berusaha untuk dekat dengan Al-Quran, ia merupakan ni antara amal salih. Jangan sekadar niat-niat nak ada sesuatu saja, masalah nak dapat kebaikan keberkatan, nak dapatkan kebaikan ketenangan. Jangan sekadar itu saja, tuan-tuan. Usahakan yang lebih besar daripada itu agar Allah SWT redha pada kita, semata-mata untuk sukakan Allah Ta'ala, untuk Allah Ta'ala senantiasa mengasihi kita. Kan itu di antara bentuk lah. Dan saya pun masih teringat-ingat, tuan-tuan, video tersebut sangat bermanfaat. Kadang ada sesuatu, kan, mana kita amal perkara-perkara tertentu supaya kita dipelihara daripada syaitan, supaya jauh daripada sihir, ya. Maknanya diusahakan, dinasihatkan kepada kita untuk yang lebih tinggi daripada itu, tuan-tuan. Semua tu niat yang baik, Masya Allah, kan. Semua tu baik, cuma dia nak usahakan untuk kita lebih baik daripada itu. Kemudian hadirin yang dirahmati dan dikasihi Allah, kaedah ini juga berkenaan perintah Allah Ta'ala kepada Nabi-Nya apabila baginda sallallahu alaihi wasallam telah selesai daripada suatu ketaatan ataupun suatu amalan tertentu, agar baginda sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh dan memulakan amal atau ketaatan yang lain. Itu yang kita sebutkan sebentar tadi, tuan-tuan, tatkala kita jelaskan kaedah yang pertama. Manusia ni dalam kehidupan kita, tuan-tuan, senantiasa akan ada perintah dan juga larangan daripada Allah. Selesai satu perintah Allah Ta'ala, tuan-tuan, akan ada perintah Allah yang lain. Maknanya setelah kita buat satu bentuk ibadah, contohlah ketika ini kita menghadiri majlis ilmu, insya-Allah. So setelah ni, tuan-tuan, kita usahakan untuk amal saleh yang lain pula ataupun pekerjaan yang bermanfaat. Jangan kita membuang masa dengan perkara-perkara yang tak bermanfaat. Kehidupan seorang Muslim yang sejati seluruhnya ditujukan untuk Allah SWT. Allah SWT berfirman dalam surah Al-An'am ayat 162 yang kita biasa baca semasa kita membaca surat ataupun membaca doa iftitah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Katakanlah, wahai Muhammad, sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku dan matiku hanyalah untuk Allah, Rabb sekalian alam. Hadirin yang dikasihi Allah Ta'ala, itu di antara perkara yang kita kena usahakan bersama, insya-Allah. Kita kena usahakan untuk manfaatkan kehidupan kita dengan perkara-perkara yang bermanfaat. Baik, petunjuk daripada kaedah. Islam adalah agama yang tidak menyukai penganutnya kosong dengan suatu amalan yang saleh, sama ada bersifat duniawi ataupun ukhrawi. Apabila seseorang tidak disibukkan dengan sesuatu urusan sama ada bersifat duniawi atau ukhrawi, termasuk di antara kelemahan akal, kelalaian dan kebodohan. Sebab itu, tuan-tuan, masa kita akan usahakan untuk diisi dengan perkara-perkara yang bermanfaat. Daripada awal, tuan-tuan, sebab itu pentingnya perancangan dalam kehidupan seharian kita. Apa yang kita nak buat? Apa yang kita nak buat dalam kehidupan seharian kita? Berjadual lah, tuan-tuan. Pagi buat apa, lepas ni buat apa, lepas ni buat apa, lepas ni buat apa, lepas ni buat apa, kan? Dan kesemuanya ada manfaat. Sama ada manfaat berbentuk duniawi ataupun ukhrawi. Dan itu yang kita nak usahakan untuk utamakan kehidupan ukhrawi berbanding duniawi. Jangan sehingga kita mengutamakan duniawi berbanding ukhrawi. Walaupun, tuan-tuan rahmati Allah, kita memang tak boleh nafikan berapa banyak masa kita berikan untuk agama, untuk ukhrawi kita berbanding duniawi kita. Ya? Berapa banyak saja, tuan-tuan. Kadang kita doa pada Allah. Bahkan selalunya bila mana kita usaha untuk membuat persiapan kehidupan akhirat, orang nak kata apa? Janganlah terlalu sangat beribadah ni. Kan kena balance kan? Kan kena seimbangkan dunia akhirat. Kan siap berdalil pula dengan Quran, dan kan di antara doa di dalam Al-Quran, bahkan di antara doa Nabi SAW juga sering baca, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kan? Wahai Rabb kami, berikanlah kebaikan kepada kami dunia dan juga kebaikan dari akhirat, pelihara daripada kami azab neraka Allah.
Kan dunia dan akhirat tu kan kena sama-sama. Kan biasa dengar tak tuan-tuan? Naam. Betul, betul. Sahih, kita pun tak nafikan. Cuma jangan sehingga kita sibuk sangat dengan dunia tuan-tuan sehingga kita lupa kewajipan kita kepada Allah Ta'ala. Bahkan apabila kita usahakan untuk niat, baiki niat kita tuan-tuan dalam urusan dunia kita, untuk ukhrawi kita, untuk akhirat kita, maka semuanya akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Kaedah ini juga mengajar agar segera menyelesaikan sesuatu urusan dan tidak menunda-nunda dengan sengaja. Ya Allah, tuan-tuan, ini nasihat untuk diri saya terutama dan kita semua insya-Allah. Islam mengajar kita untuk kita jangan buang masa tuan-tuan. Islam mengajar kita untuk jangan ada sifat suka untuk menunda-nunda, menangguh-nangguh kerja kita. Kenapa kita nak tangguhkan esok kalau kita boleh usaha siap hari ini? Sebagai contoh. Kenapa kita kena tunggu minggu hadapan kalau minggu ni kita boleh selesaikan? Ya Allah, memang sesuatu yang kita katakan tuan-tuan memanglah bukan mudah, tapi itulah nasihat dan itulah yang diberikan petunjuk oleh Al-Quranul Karim kepada kita. Jangan menangguh-nangguh, jangan menunda-nunda kewajipan yang Allah SWT berikan kepada kita. Apatah lagi tuan-tuan perkara-perkara berkaitan dengan ibadah. Disebutkan perkataan orang-orang yang saleh tuan-tuan, orang-orang yang siddiqin, orang-orang yang benar akan merasa malu terhadap Allah Ta'ala jika keadaan mereka pada hari ini sama dengan keadaan mereka pada hari semalam. Kita kena usahakan untuk bagaimana hari ini lebih baik daripada hari semalam. Hari ini kena lebih baik daripada hari semalam. Jangan dia macam sama je. Bahkan lebih teruk lagi tuan-tuan rahmati Allah, hari ini lebih teruk daripada semalam. Wal'iyadzubillah. Wal'iyadzubillah. Di antara perkataan ni yang saya sebutkan sebentar tadi. Di antara perkataan yang hikmah adalah jangan menunda pekerjaan hari ini ke esok hari. Bahkan Imam Ahmad diriwayatkan pernah berkata, sesungguhnya menunda pekerjaan itu memiliki banyak kerugian. Ya Allah. Benar tak apa? Kadang benda tu kita boleh siapkan segera. Tapi ialah wal'iyadzubillah. Kita pun sengaja tangguh. Suka untuk menangguh-nangguh. Suka untuk menunda-nunda. Yang mana akhirnya tuan-tuan rahmati Allah, apa yang kita inginkan, apa yang kita harapkan tak seperti mana apa yang kita usahakan. Itu yang kita sebutkan di antara perkara yang kurang bermanfaat tuan-tuan, ataupun di antara perkara yang tidak akan menghasilkan kualiti kerja bila mana dilakukan last minute tuan-tuan kan. Last minute. Semua dah last minute. Last minute ni tuan-tuan benda yang tak elok sebenarnya. Kita yang sebaik-baik ni memang kena buat perancangan yang baik. Cuma bila kita usaha untuk buat perancangan, akhirnya berlaku perubahan di hujung tu tuan-tuan, kita katakan qadarullah wa ma syaa fa'al. Kemudian, apakah di antara bentuk kesan buruk bila kita suka menangguhkan sesuatu perkara, terutamanya berkaitan dengan ibadah? Kesan buruk dia apa tuan-tuan? Pertama sekali, menangguhkan kewajipan syariat dengan Allah Ta'ala. Menangguhkan kewajipan syariat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai contoh tuan-tuan yang Dr. Umar Hafizahullah berikan contoh kat sini sebagai contoh, qada puasa, kewajipan fardu haji. Dia pun di antara perkara yang saya sendiri sebut untuk diri saya dan semoga ia memberikan manfaat juga untuk tuan-tuan semua. Berkaitan dengan ibadah haji tuan-tuan, kenapa kita perlu tangguhkan akan datang dalam keadaan kita mampu untuk menyegerakan masalah. Hadirin yang dikasihi Allah Ta'ala, apatah lagi zaman sekarang tuan-tuan ni pandemik, ujian kita pun tak tahu haji tahun ni macam mana, dan semoga Allah mudahkan jemaah haji yang akan berangkat akan datang insya-Allah. Yang belum pernah pergi tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, niat usaha sungguh-sungguh insya-Allah, buat persiapan, mohon doa pada Allah, semoga Allah Ta'ala terima, memudahkan insya-Allah. Sebab semua pilihan yang Allah yang pilih tuan-tuan. Allah yang mudahkan kita. Jika Allah mudahkan kita, tak ada siapa yang boleh menyusahkan kita. Jika Allah Ta'ala mudahkan kita, insya-Allah pasti akan ada jalan tuan-tuan. Berkaitan dengan menangguh-nangguh ni tuan-tuan rahmati Allah. Kalau kita sebutkan, kalau memang kita mampukan contoh untuk pergi segera dan kita berkemampuan, apa salahnya tuan-tuan kita pergi ikut pakej haji masalah. Dan saya pun nak berikan tuan-tuan pendedahan. Kita memang dekat Malaysia kita memang ada peluang untuk segera menunaikan haji. Maksudnya tak perlu menunggu turn tabung haji.
Melainkan memang kita tak berkemampuan, tuan-tuan. Yang saya sebutkan ni, mereka yang berkemampuan, tuan-tuan, ni memang akan mengeluarkan dana yang agak besar, bajet yang akan besar. Tapi jika kita berkemampuan, mengapa kita perlu tunda, tuan-tuan? Dalam keadaan kita tak tahu, bila kita tunda akan datang tu, ada tak kita berpeluang? Melainkan memang kita tak berkemampuan. Kalau kita berkemampuan, kita boleh pergi, tuan-tuan. Ya, sebab kita memang ada servis-servis kat negara kita, package haji segera. Maksud segera tu furada lah, yang kita sebutkan swasta punya package kan. Memang agak mahal, tuan-tuan. Tapi kalau kita berkemampuan, apa salahnya untuk kita segerakan? Apatah lagi, memang ibadah haji ni merupakan ibadah yang bersifat yang memerlukan kekuatan fizikal. Ia memerlukan kekuatan fizikal. Kalau kita pergi, memang usahakanlah. Kalau kita mampu pergi usia muda, tuan-tuan, kita pergi usia muda. Buat persiapan. Ya? Simpan duit kita. Hatta, tuan-tuan rahmati Allah Ta'ala, tak menjadi masalah. Kalau kita mampu untuk bayar, kita boleh buat pembiayaan, tuan-tuan rahmati Allah. Untuk ibadah haji, lah ba'asabi. Bukanlah saya kata saya nak galakkan berhutang, tuan-tuan. Untuk urusan dunia kita boleh nak berhutang. Contoh kan, untuk rumah, untuk kereta. Kita boleh sanggup untuk berhutang, tuan-tuan rahmati Allah. Dan hutang tu maksudnya kita mampu bayar lah. Kalau kita mampu tak mampu bayar tu tak boleh. Dan memang dijelaskan juga oleh para ulama berkaitan dengan perkara tu. Kadang kita mampu, tuan-tuan, pergi muda, tapi kita sengaja nantilah kan haji ni tak ada masalah, nanti tunggu baru boleh pergi. Tunggulah pencen nanti baru pergi, masalah. Di antara perkara yang menangguh-nangguh, tuan-tuan, sedangkan kita mampu untuk buat dalam keadaan kita masih muda. Manfaat sangat besar, tuan-tuan, kalau kita pergi dalam keadaan masih muda. Dalam keadaan kita boleh sempurnakan ibadah dengan sebaik yang mungkin, insya-Allah. Pada masa yang sama, tuan-tuan, apa di antara kebaikannya, kita mampu untuk khidmat orang yang lain. Umumnya pergi haji ni siapa, tuan-tuan? Mereka yang agak berusia, mereka yang dah tak berapa nak sihat. So bila kita yang muda, sihat, masya-Allah, di samping kita buat ibadah, kita pun boleh bantu orang lain. Hadirin, mohon doa pada Allah. Yang pilih Allah. Pada masa yang sama, kita berikan satu bentuk panduan sharing, tuan-tuan ni. Doa, tuan-tuan, doa yang khusus. Kita mohon doa khusus, tuan-tuan. Kadang kita doa pada Allah. Ini yang saya sampaikan pada mereka yang belum pergi haji masalah. Yang dah pergi, semua Allah pilih lagi, insya-Allah. Tuan-tuan, kadang kita doa, ya Allah, mudahkanlah hamba, ya Allah, pilihlah hamba dapat menunaikan haji, tuan-tuan. Doa yang umum, tuan-tuan. So kita kena khususkan, tuan-tuan, kita nak pergi bila? Kita azam, kita nak pergi bila? Haji. Contohnya kita azam nak pergi tahun ni, doa, tuan-tuan. Bahkan saya memang menganjurkan setiap tahun kita kena doa. Ya Allah, pilihlah hamba tahun ni, Allah. Ya Allah, dalam keadaan hamba tak tahu. Memang nampak macam tak ada jalan, ya Allah. Tapi hamba sungguh-sungguh, ya Allah. Pilihlah hamba, ya Allah. Mudahkanlah hamba, ya Allah. Cukupkanlah keperluan hamba, ya Allah. Bukakan jalan, ya Allah. Mudahkanlah, ya Allah. InsyaAllah, tuan-tuan. InsyaAllah. Fa'idha azamta fatawakkal ala Allah. Dan apabila kita usaha untuk doa setiap tahun, tuan-tuan, tak dapat tahun ni, doa pula tahun depan. Tak dapat tahun depan, doa pula tahun seterusnya. Qaddarallah, sebelum kita dapat pergi, tuan-tuan, Allah Ta'ala cabut nyawa kita. Dapat tak pahala haji? InsyaAllah kita akan dapat pahala haji, tuan-tuan. Jangan kita tunda-tunda. Dalam keadaan kita mampu, apa masalah kita nak segerakan? Yakin, tuan-tuan, Allah Ta'ala akan ganti dengan yang lebih baik, dengan yang lebih barakah, insyaAllah. Ya? Yang kedua, tidak bersungguh-sungguh untuk menuntut ilmu, terutamanya semasa masih muda dan sihatnya, akhirnya diakhiri dengan penuh penyesalan. Ini pun di antara perkara kan, yang sama-sama, yang umumnya kita nampak keadaan tersebut. Saya pesan ni, tuan-tuan, untuk saya, tuan-tuan. Saya sendiri. Bukan saya nak mengajar, tuan-tuan. Bukan saya nak nasihat tuan-tuan perempuan semata-mata. Tak, ini semua untuk saya. Hadirin yang dirahmati Allah. Dalam keadaan kita masih sihat, dalam keadaan kita masih muda, kan, segar, ingatan masih kuat. So kita usahakan untuk manfaatkan sebaik yang mungkin. Kita usahakan untuk manfaatkan sebaik yang mungkin. Kita manfaatkan, tuan-tuan, kesihatan, kekuatan yang Allah berikan kepada kita. Sebab apa, tuan-tuan? Wallahu a'lam bissawab. Kita tak tahu akan datang macam mana. Umumnya bila kita usahakan untuk berikan peringatan ketika manusia masih muda, kadang umumnya selalu orang akan kata apa, tuan-tuan? Tunggulah Ustaz. InsyaAllah saya nak ke masjid tu nantilah. Sekarang ni terlalu sibuk lah Ustaz. Tunggulah nanti saya ada pension, nanti saya pergi. Tunggulah, nantilah akan datang. Tunggulah, akan datang, nantilah. Hadirin yang dirahmati Allah SWT. Ketaatan pada Allah ni, tuan-tuan, kalau kita tak biasa, ia akan jadi sangat sukar. Ia akan jadi sangat sukar, tuan-tuan. Kalau tak ada kebiasaan, kalau kita tak biasa, kalau kita tak latih diri kita. Kalau memang kita tak biasa, tak latih daripada kita masih bekerja, kita usaha untuk dekat dengan Allah. Tuan-tuan, agak-agak bila mana dah tua nanti, agak-agak tiba-tiba rajin kan? Tiba-tiba ada satu bentuk kesembuhan kan? Tiba-tiba, walaupun kita kata tak mustahil, tapi ia merupakan satu bentuk
keadaan yang secara fitrahnya tuan-puan, kalau kita biasa insya-Allah kita akan jadi lebih mudah. Kalau kita tak biasa tuan-puan, dia akan jadi berat sangat. Saya ramai rakan-rakan tuan-puan. Alhamdulillah bila kita pergi Masjid Surau, ramai rakan-rakan kita di antara macam-macam umur kan. Cuma ramainya di antara yang senior-senior tuan-puan kan. Apatah lagi mereka yang dah pension masalah. Dalam keadaan kita kata alhamdulillah yang pension dapat datang ke rumah Allah. Tapi dalam keadaan sebenarnya tuan-puan, ramai lagi di luar sana. Umur yang sama, keadaan yang sama, dah pension pun, dah tua dah pun, tapi masih tidak mengenal rumah-rumah Allah SWT. Masih jauh daripada perintah-perintah Allah. Kita tak tahu tuan-puan. Sebab tu kena biasa. Daripada muda kena biasa. Daripada muda sihat tuan-puan kena biasa bangun malam. Kena biasa dekat dengan Al-Quran. Kena melazimi amal-amal yang saleh. InsyaAllah tuan-puan. Bila dah biasa tuan-puan, ia akan jadi satu bentuk kenikmatan pada kita. InsyaAllah bila kita dah ada kelapangan, ketika itu kita akan lebih hebat lagi, lebih tinggi lagi, lebih kerap, lebih rajin lagi insyaAllah. Sebab kita memang dah biasa. Cuma disebabkan mungkin kekangan masa, kekangan kerja dan sebagainya, kita tak dapat nak maksimumkan sebaik mungkin. So bila kita dah pension masalah, insyaAllah kita akan lebih hebat, kita akan lebih laju tuan-puan ke hadapan. Ya? Semua Allah Ta'ala pelihara kita agar tidak menjadi di antara bentuk penyesalan akhirnya. Wallahu ta'ala alam bissawab. Kesimpulan tuan-tuan rahmati Allah, Asy-Syaikh Abu Bakar Al-Jazairi rahimahullah ta'ala menyatakan tatkala menafsirkan suratul Insyirah dalam kitab tafsir beliau, tafsir Al-Jazair ataupun tafsir Al-Aisar, beliau menyatakan kehidupan seorang mukmin tidaklah diisi dengan kebatilan maupun permainan yang melalaikan daripada ibadah. Setiap kali ibadah pasti ada kegiatan bermanfaat setelah itu. Maknanya apa tuan-puan, senantiasa seorang mukmin tu hidup mereka dalam keadaan yang baik, diisi dengan perkara-perkara yang bermanfaat, sama ada berbentuk ukhrawi ataupun berbentuk duniawi. Kemudian yang kedua, setelah selesai dari ibadah ataupun salat, diperintahkan untuk berdoa dan terus berusaha menjaga niat ikhlas kerana Allah SWT. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَرْغَبْ. Dalam keadaan kita hidup tuan-puan, pastinya kita mengharapkan Allah SWT senantiasa membantu kita, Allah SWT senantiasa memudahkan segala urusan kita, ataupun kita sebutkan bertawakal kepada Allah. Kemudian yang ketiga, Islam melarang umatnya daripada sifat suka menangguh-nangguhkan suatu urusan dan membuang masa dengan perbuatan yang tidak mendatangkan sebarang manfaat dan kebaikan. Min husnil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, atau kama qala. Di antara kebaikan seorang Muslim ni tuan-tuan, mereka meninggalkan sesuatu yang tak bermanfaat bagi mereka. Pada masa yang sama, apa di antara yang kita sebutkan perkara yang tak bermanfaat tuan-tuan? Iaitu berjidal ataupun kita kata berdebat dekat media sosial dengan satu bentuk debatan yang tak bermanfaat. Hadirin yang dirahmati Allah, kadang benda komen ni kan, jangan kita disibukkan dengan perkara-perkara tersebut tuan-tuan. Ada pun khilaf berkaitan dengan ilmu ni, kita serahkan pada ahli ilmu, kita serahkan pada ulama, kita serahkan pada asatidzah yang mempunyai credibility berkenaan perkara itu tuan-tuan. Kita teruskan sibukkan diri kita dengan perkara-perkara yang bermanfaat, mendalamkan ilmu, berusaha untuk meluaskan diri kita kan, ilmu kita, ilmu syar'i, kita kuasai ilmu-ilmu syar'i. Apa yang kita usahakan untuk kita dalam ni, kita usahakan insya-Allah tingkatkan kualiti ibadah kita. Jangan kita buang masa dengan perkara-perkara yang tak bermanfaat. Yang mana akhirnya tuan-puan rahmati Allah, kita katakan berapa ramai di kalangan para penuntut ilmu yang kita katakan belum lagi melazimi majlis ilmu, bahkan belum memahami dengan kefahaman yang benar. Dengan sedikit ilmu tuan-puan, terus pergi berusaha untuk berdebat, berjidal kan. Yang mana akhirnya tuan-puan masa tu akan terbuang. Hati pun akan rosak hadirin. Dalam keadaan kita katakan apa yang kita mampu lah tuan-tuan, sekadarnya, jangan melampaui. Sebab akhirnya kita akan bila terjerumus ataupun bila terjebak dengan perkara-perkara ni tuan-tuan, berjidal dekat media sosial ni, akhirnya apa tuan-tuan, masa tu yang akan rugi buat kita. Masa yang sepatutnya kita mentalaah, masa yang sepatutnya kita usaha untuk mentadabburi Quran, dia akan terbuang dengan perkara-perkara tersebut. Ya? Semoga Allah SWT memberkati masa waktu kehidupan kita insya-Allah ta'ala. Baik, kaedah yang ke-40 tuan-tuan yang dirahmati Allah.
yang dinukilkan melalui firman Allah SWT dalam surah An-Nahl ayat yang ke-90. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Kalau lelaki tuan puan, setiap kali khutbah yang kedua, inilah yang dibaca oleh khatib. Ya. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu berlaku adil dan berbuat kebaikan, memberi bantuan kepada kerabat, dan dia melarang melakukan perbuatan keji, kemungkaran dan permusuhan. Dia memberi pengajaran kepada kamu agar kamu dapat mengambil pengajaran. Kaedah yang ke-40 ni tuan-puan merupakan potongan ayat daripada Innallaha ya'muru bil 'adl. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu berlaku adil. Baik. Pengenalan hadirin. Kaedah Al-Quran ini berkenaan prinsip asas dalam syariat yang Allah Ta'ala sampaikan dalam perkataan yang ringkas namun mengandungi makna yang sangat luas. Innallaha ya'muru bil 'adl. Ringkas saja tuan-tuan. Sesungguhnya Allah memerintahkan kamu untuk berlaku adil. Kaedah Al-Quran ini merupakan di antara kaedah Al-Quran yang muhkam, yang jelas, merupakan di antara prinsip-prinsip asas tuan-tuan. Asas kat sini. Prinsip-prinsip asas. Saya tak sesuai je kat sini kan dia punya nah. Ini tak sesuai yang tadi tu tuan-tuan. Ikut. Ini dah betul. Nah. Kaedah Al-Quran ini merupakan di antara kaedah Al-Quran yang muhkam, yang jelas tuan-tuan ni, merupakan di antara prinsip-prinsip asas dalam syariat. Semua syariat berasal daripada Allah Ta'ala. Allah berfirman dalam surah Al-An'am ayat 115, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa 'adla la mubaddila li kalimatihi wa huwas samiu'ul 'alim. Dan telah sempurna firman Tuhanmu yakni Al-Quran dengan benar dan adil. Tidak ada yang dapat mengubah firman Allah SWT dan Allah Maha mengetahui. Baik, hadirin yang dikasihi Allah. Kaedah yang ke-40 ini berkaitan perintah Allah untuk kita berlaku adil. Perintah Allah untuk kita berlaku adil. Allah Ta'ala perintahkan kita untuk berlaku adil. Baik. Petunjuk daripada kaedah. Sesungguhnya kumpulan kebaikan adalah keadilan. Sebaliknya kumpulan keburukan adalah kezaliman. Lawan kepada kebaikan adalah keburukan. Lawan kepada keadilan adalah kezaliman. Keadilan adalah termasuk di antara perkara yang disepakati kebaikannya oleh syariat dan akan apa ni? Tergantung ayat kat sini tuan-tuan rahmatullah. Dan akan diterima oleh akal yang bijak kat sini. Saya terlupa nak type dan akan diterima oleh akal yang bijak. Maksud akal yang bijak ni tuan-puan, akal yang sesuai dengan fitrah lah. Adil ni memang sesuai dengan fitrah pastinya, kan. Di antara perkara yang boleh memperbaiki keadaan dunia adalah keadilan yang komprehensif yang menyeru kepada penyatuan hati, mendorong kepada kerakyatan. Islam adalah agama yang adil. Hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala. Di antara perkara yang kita sebutkan, yang kita mohon pada Allah, yang merupakan di antara kebaikan, nikmat yang Allah berikan kepada hamba-hambanya, bila mana Allah SWT berikan mereka, anugerahkan kepada mereka pemimpin yang adil. Ya, pemimpin yang adil. Bahkan pemimpin yang adil ni tuan-puan, Allah Ta'ala janjikan melalui sabda Nabi SAW, Allah Ta'ala akan berikan mereka naungan. Ketika itu tak ada naungan selain daripada naungan Allah SWT. Nabi sebut dalam hadis yang sahih, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillih yawma dhilla illa dhilluh. Terdapat 7 golongan yang mana Allah Ta'ala akan berikan naungan. Ketika itu tak ada naungan selain daripada naungan Allah SWT. Yang pertama sekali siapa tuan-tuan? Al-Imam Adil ataupun Imamun Adil. Pemimpin yang adil. Hadirin, bila Allah SWT anugerahkan kepada pemimpin yang adil, Masya Allah, maka ia merupakan kesan yang baik kepada kehidupan kita seluruhnya umumnya tuan-tuan dalam satu-satu negara. Dan semua Allah anugerahkan kekuatan,
kekuatan istiqamah buat pemimpin-pemimpin kaum muslimin di seluruh dunia, tuan-tuan. Semua Allah mudahkan mereka dapat memimpin negara dengan adil, dapat menghukum dengan hukuman yang adil, tidak menzalimi rakyat dan sebagainya. Dalam hubungan di antara pemimpin dan rakyat ni, tuan-tuan, ada perkara yang kadang kita terlepas pandang. Apa di antaranya, tuan-tuan? Kadang sebagai rakyat umumnya kita hanya menuntut hak kita. Kan kita nak sekian, kita nak sekian, kita nak sekian, kita nak sekian. Pada masa yang sama kadang kita lupa, tuan-tuan, hak pemimpin yang kita perlu penuhi. Al-Imam Al-Barbahari rahimahullah, seingat saya, dalam kitab beliau Syarh Sunnah, menukilkan di antara bentuk perkataan seorang salaf, orang-orang saleh terdahulu, dikatakan bahawa jika saya memiliki doa yang mustajab, doa yang Allah Ta'ala terima, nescaya saya akan doa kebaikan untuk kaum muslimin, untuk pemimpin kaum muslimin. Sebab apa, hadirin? Sebab bila Allah berikan kebaikan kepada pemimpin kaum muslimin, kesan dia kepada seluruh rakyat. Tapi kalau saya doa untuk kebaikan saya, maka kebaikan itu akan ada pada diri saya saja. Sebab itu, hadirin yang dirahmati Allah, kita doakan pemimpin kita. Dalam doa-doa kita, semua Allah Ta'ala baiki mereka, bantu mereka, islah mereka. Semua Allah Ta'ala pelihara mereka daripada melakukan kemungkaran. Adapun kalau kita nak nasihat, tuan-puan, kita berikan nasihat yang baik, nasihat yang hikmah, nasihat yang sesuai dengan apa yang telah ditunjukkan oleh salafun salih, orang salih terdahulu. Dan semua Allah Ta'ala mudahkan pemimpin kita semua, insyaAllah. Baik, hadirin yang dirahmati dan dikasihi Allah. Prinsip keadilan. Prinsip keadilan. Prinsip keadilan ini merangkumi semua kehidupan ataupun seluruh kehidupan kita. Afwan. Di antaranya, tuan-tuan, perintah Allah SWT untuk kita apa? Untuk kita berlaku adil terhadap isteri-isteri. Bagi mereka yang mempunyai lebih daripada seorang isteri, Allah SWT perintahkan untuk berlaku adil. Bahkan kita katakan, hadirin yang dirahmati Allah SWT, di antara bentuk ancaman daripada Nabi SAW apabila seorang yang memiliki lebih daripada seorang isteri dan mereka tak berlaku adil, maka mereka akan dikenali dekat akhirat dalam keadaan tulang rusuk mereka akan naik sebelah tempat. Sebab itulah kena usaha untuk berlaku adil. Adil ni apa? Meletakkan sesuatu pada tempat. Dia termasuk yang maksud kepada adil tu adalah meletakkan sesuatu pada tempatnya. Maknanya tak semestinya adil tu kena sama, tuan-puan. Tak, ia bergantung kepada keadaan-keadaan tertentu sesuai dengan tempatnya. Baik, yang pertama, adil terhadap isteri-isteri seperti mana yang telah dicontohkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, adil terhadap anak-anak. Adil terhadap anak-anak. Sebagai seorang ibu ayah, kena usahakan untuk berlaku adil terhadap anak-anak. Walaupun kita katakan secara fitrahnya, hati tu, tuan-puan, memang tak boleh nak sama menyayangi semua ni sama, kan? Fitrah macam tu. Pasti akan ada kecenderungan ataupun rasa cinta tu, kasih tu lebih pada seorang-seorang anak masing-masing. Mungkin disebabkan anak ni lebih mudah dijaga, masyarakat lebih mudah akhlak baik, mudah dengar perkataan ataupun seorang yang taat, seorang yang berbakti, banyak menolong mak ayah, tak menyusahkan mak ayah. Bergantunglah, tuan-tuan. Cuma memang fitrah ni, memang kecenderungan hati kita mungkin ada lebih, tapi jangan ditunjukkan, tuan-tuan. Sebab bahaya. Bila kita tunjuk sangat, ada anak-anak tertentu yang kita lebih sayang. Apatah lagi kalau yang lebih luas daripada tu, tuan-tuan, ada anak menantu yang lebih kita sayang. Jangan kita tunjuk, tuan-tuan. Walaupun memang hati fitrah, memang kita tak boleh nak memaksa hati untuk menyayangi ataupun disayangi. Tidak, faham? Tapi, tuan-puan, jangan terlalu ditunjuk sangat. Sebab apa? Ia akan bagi kesan dalam kehidupan keluarga yang besar, tuan-puan. Untuk anak-anak pun sama. Tatkala kita mentadabburi surah Yusuf, masalah, di antara sebab adik-beradik Nabi Yusuf AS dengki dengan Nabi Yusuf sehingga mana menyebabkan mereka sampai nak bunuh, tuan-puan, sebab apa? Nabi Yaqub AS menzahirkan, nampak sangat terlalu sayang Nabi Yusuf AS berbanding yang lain.
Sehingga kesan apa tuan-puan, bahayanya bila mana mereka sampai sanggup nak bunuh adik mereka sebab rasa tak adil kat situ, contoh kan. So kita kena ambil pengajaran. So kita usahakan untuk adil terhadap anak-anak kita. Adil dalam bentuk kasih sayang, dalam bentuk hadiah sebagai contoh kan. Jangan anak-anak tertentu diberikan hadiah yang sangat istimewa. Anak-anak tertentu yang lain pula yang lain. Tak seperti mana anak yang tadi. Kan? Mentang-mentang anak tadi itu lain dan sebagainya kan. So kena usahakan tuan-tuan. Kalau kita memang lebih sayang tu fitrah, kita tak boleh nak paksa hati kita. Kita faham. Cuma jangan dizahirkan sangat. Jangan ditunjukkan sangat. Sebab anak-anak yang lain akan terasa tuan-tuan. Kemudian adil dalam menilai orang lain. Allah SWT berfirman dalam surah An-Nisa ayat yang ke-35. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamin bil qisti syuhada'a lillah walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Wahai orang-orang beriman, jadilah kamu orang yang benar-benar menegakkan keadilan, menjadi saksi kerana Allah walaupun terhadap diri kamu sendiri atau ibu ayah ataupun kerabat kamu. Jika ia kaya ataupun miskin, maka Allah lebih mengetahui kemaslahatannya. Maka janganlah kamu mengikuti hawa nafsu kerana ingin menyimpang dari kebenaran. Dan jika kamu memutarbalikkan kata-kata atau enggan menjadi saksi, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala apa yang kamu kerjakan. Allah berfirman dalam surah Al-An'am ayat 152, Suratul An'am ayat 152, wa idza qultum fa'adilu, dan apabila kamu berkata maka hendaklah kamu berlaku adil. Berkait dengan kaedah kita tuan-puan, innallaha ya'muru bil 'adl. Dalam kita nak nilai orang tuan-puan, jangan kita pandang pada siapa. Kena usahakan untuk menilai dengan pengadilan yang adil. Yang keempat, keadilan dalam ibadah. Keadilan dalam ibadah. Kena usahakan macam mana adil dalam ibadah ni tuan-puan. Dr. Umar Hafizahullah menjelaskan macam mana kita berlaku adil dalam ibadah. Adil dalam ibadah ni tuan-puan, kita kena usahakan untuk beribadah sesuai dengan syarak, sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu di antara bentuk adil dalam ibadah. Pada masa yang sama kita usahakan untuk adil ibadah macam mana untuk kita ikhlas kerana Allah SWT. Itu yang dijelaskan oleh Dr. Umar. Maknanya dalam ibadah tuan-puan, kita pun kena berlaku adil. Macam mana kita berlaku adil dalam ibadah? Kita kena usahakan untuk ibadah kita sesuai dengan syariat. Ibadah kita sesuai dengan petunjuk Nabi SAW. Kita kena usahakan untuk ittiba' sunnah Nabi SAW. Mencontohi, mengikuti Nabi SAW. Yang kelima, keadilan dalam nafkah. Allah SWT berfirman dalam suratul Isra ayat 29. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Suratul Isra ayat 29. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. Dan janganlah kamu jadikan tangan kamu terbelenggu pada leher kamu, dan janganlah kamu terlalu menghulurkannya sehingga kamu menjadi tercela dan juga menyesal. Allah SWT berfirman dalam suratul Furqan ayat yang ke-67. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Dan orang-orang yang apabila membelanjakan harta, mereka tidak berlebihan dan tidak pula bakhil, dan adalah perbelanjaan itu di tengah-tengah antara yang demikian. Di antara doa Nabi SAW apa tuan-puan, seperti mana yang diriwayatkan Imam An-Nasa'i, Imam Ibn Hibban, dan doa ini di antara doa yang sahih daripada Nabi SAW. Wa as'alukal qasda fil faqri wal ghina. Mungkin saya boleh tolong catatkan untuk tuan-puan kat sini, supaya insya-Allah kita pun boleh bersama-sama berdoa dengan doa ini. Wa as'aluka type tuan-puan ni. Wa as'aluka wa as'aluka
Al-qasda. Al-qasda fil faqri wal ghina. Fil faqri wal ghina. Wa as'alukal qasda fil faqri wal ghina. Dan hamba memohon kepadamu ya Allah kecukupan dalam keadaan fakir dan juga dalam keadaan kaya. Ini hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala, dalam permasalahan nafkah ni tuan-tuan, kena berlaku adil. Jangan berlebihan, pada masa yang sama jangan berlaku bakhil. Apatah lagi terhadap mereka-mereka yang di bawah tanggungjawab kita semua. Wallahu Ta'ala alam bissawab. Kesimpulannya tuan-tuan, pertama sekali seperti mana yang kita boleh sebut, Islam adalah agama yang wasatiyah. Wasatiyah ni apa? Agama yang pertengahan. Tidak berlebihan, tidak mengambil ringan. Di wasatiyah, pertengahan. Tidak boleh melampaui batas, tidak boleh terlalu memandang ringan. Dia kena pertengahan, tuan-tuan. Allah Ta'ala memerintahkan hamba-hambanya untuk berlaku adil. Berlaku adil. Lawan kepada keadilan adalah kezaliman, dan Islam adalah agama yang sempurna. Subhanallahil azim. Bila kita berusaha untuk memahami Quran, mentadabbur Quran, maka kita akan mendapat ilmu yang sangat banyak, tuan-tuan. Maka yang paling penting adalah macam mana kita nak usahakan untuk kita ambil iktibar, kita amal dan sampaikan, insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Kesimpulan, tuan-tuan, pagi ini kita sama-sama berkongsi 3 kaedah. Kaedah yang pertama sekali kita kongsikan sebentar tadi, tuan-tuan, kaedah yang ke-38. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kemudian kaedah yang ke-39, فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Kemudian kaedah yang ke-40, إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ. Wallahu ta'ala a'lamu bis-shawab. Tuan-tuan, ada sebarang persoalan? Ada persoalan nak tanya? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Pak Azia, apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Silakan. Macam ni Ustaz, kita ni manusia, pasti tak lari daripada melakukan dosa, dan kita berusaha untuk memohon keampunan dan taubat daripada Allah, kita berusaha setiap hari, insya-Allah, Okey, ada tak macam Allah memberikan petunjuk pada kita bahawa Allah telah menerima keampunan ataupun taubat kita, Ustaz? Baik. Terima kasih, Ustaz. Okay. Sama Puan, terima kasih. Hadirin, persoalan berkenaan tentang ada tak tanda-tanda lah kita boleh sebutkan, tanda-tanda bila Allah SWT menerima taubat kita ataupun menerima amalan kita. Hadirin yang dirahmati Allah, wallahu a'lam bissawab, apa yang boleh saya sebutkan ataupun kongsikan, naam, ada tanda-tandanya, tuan-tuan. Walaupun kita katakan ia bukanlah secara pasti, cuma ia merupakan di antara tanda-tanda juga dijelaskan oleh para ulama. Sebab yang mengetahui itu Allah Ta'ala hanya Maha mengetahui. Cuma tanda-tanda itu ada, tuan-tuan, dijelaskan. Di antaranya adalah contoh, Allah Ta'ala terima taubat kita bila mana Allah Ta'ala mudahkan kita jauh daripada perbuatan dosa tersebut dah. Maknanya ketika ini kita dah tinggalkan dosa dan maksiat ataupun kesalahan yang kita pernah lakukan. Maknanya secara umumnya, tuan-tuan, itu merupakan tanda-tanda Allah Ta'ala terima taubat kita. Amal pula bagaimana, tuan-tuan? Bila Allah Ta'ala, kata Al-Imam Ibn Rajab Hanbali dalam kitab beliau Lataiful Ma'arif, seingat saya, tatkala membicarakan berkaitan dengan apa di antara tanda-tanda amalan kita Allah Ta'ala terima di bulan Ramadan. Hadirin, apa di antara tanda-tandanya? Ataupun umumnya apa jua amal saleh kita Allah Ta'ala terima, apa tanda-tanda dia, tuan-tuan? Akan ada amalan kebaikan setelah itu. Maksudnya adalah, bila Allah Ta'ala mudahkan kita untuk istiqamah, bila Allah Ta'ala mudahkan kita untuk sentiasa dapat beramal dengan amalan kebaikan, tuan-tuan, maknanya itu di antara bentuk tanda-tanda Allah Ta'ala terima amal kita. Bila Allah mudahkan kita dapat beramal, dapat terus beramal, segala kebaikan kita, tuan-tuan, contoh Ramadan, bila Allah mudahkan, macam mana Allah Ta'ala tunjukkan tanda-tanda kita diterima puasa kita, tuan-tuan, setelah bulan Ramadan, kita pun masih dapat berpuasa sunat, masalan. Kita pun dapat masih lagi membaca Al-Quran, kita masih dapat beramal dengan apa jua amalan di bulan Ramadan, di luar bulan Ramadan. Maka itu di antara bentuk tanda-tanda petunjuk daripada Allah SWT
berkenaan tentang amalan kita Allah terima, taubat kita Allah SWT terima. Pada masa yang sama, senantiasa kita berdoa kepada Allah. Semua Allah beri kita kekuatan untuk istiqamah. Setiap hari kita kena doa, Allah Ta'ala terima amal kita. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Allah, terimalah kami, ya Allah, amal-amal kami, ya Allah, dalam keadaan kami tahu, ya Allah, banyak kekurangan, banyak kesalahan. Mohon terima, ya Allah. Dan mudahkan hamba dapat meningkatkan amal ibadah hamba dalam keadaan lebih berbaik, lebih berkualiti. Wallahu a'lam. Itu yang saya boleh sebutkan. Terima kasih. Ada persoalan yang lain? Boleh faham ke tuan-puan? Jelas ke insya-Allah apa yang kita kongsikan? Jelas Ustaz. Alhamdulillah. InsyaAllah jelas Ustaz. Saya buat. Okey Ustaz, satu lagi. Okey, kadang-kadang ada dosa-dosa tu kita anggap remeh, kita anggap ianya merupakan dosa-dosa kecil ya. Ya. Tapi kalau kita setiap hari ataupun kita kerap melakukannya, adakah ianya menjadi dosa besar? Betul. Maknanya dosa kecil tu kita anggap tak apa, benda ni dosa kecil ya. Macam mana Ustaz? Dosa kecil tuan-puan, apabila ia dilakukan berterusan, ia akan menjadi besar. Kecil-kecil. Kalau kita katakan perumpamaan sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit. Kita boleh sebut perumpamaan untuk ni juga sebenarnya. Bila kita buat dosa yang kecil yang berterusan, sehingga mana akhirnya tuan-puan, bila mana dosa yang kecil itu tak nampak ia merupakan dosa, lama-lama dia tak akan rasa itu satu dosa. Maka itu di antara bentuk dosa itu akhirnya menjadi dosa yang besar. Kita nukilkan semula perkataan Bilal bin Sa'id rahimahullah. Kita jangan melihat tuan-puan dosa itu dosa yang kecil ke dosa besar ke, tapi kita kena melihat kita buat dosa kepada siapa. Allah Azza wa Jalla yang maha besar tuan-puan. Dan kita wal'iyadzubillah, macam kita sebutkan hadis-hadis Nabi SAW tadi kan, di antara bentuknya seorang perempuan yang dikurung kucing tuan-puan. Dia dikurung kucing. Binatang itu binatang tuan-puan ya. Disebabkan dia kurung tak bagi makan dan sebagainya, akhirnya meninggal dunia disebabkan perbuatan itu pun menyebabkan dia akan dimasukkan ke dalam neraka Allah. Apatah lagi perbuatan-perbuatan dosa yang lain hadirin. Wa'iyadzubillah. Semua Allah Ta'ala mudahkan kita insyaAllah. Cuma akhir zaman ni tuan-puan memang kita terdedah kepada dosa dan maksiat. Dalam keadaan memang terdedah juga kepada kebaikan dan juga maklumat ilmu dan sebagainya. Pada masa yang sama ruang dosa dan maksiat ni sangat luas tuan-puan. Dekat smartphone kita kadang, ya Allah lagi ada ujian tuan-puan ni. Macam-macam. Buka saja phone kadang orang duk hantar macam-macam tuan-puan, kadang apatah dalam grup-grup dan sebagainya. Ala boleh semua Allah mudahkan kita insya-Allah. Menganggap semua dosa itu merupakan dosa dan Allah pelihara kita daripada melakukan dosa dan maksiat. Once apabila terlanjur ataupun terjebak, semua Allah Ta'ala mudahkan kita dapat terus segera bertaubat dan juga beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bissawab. Ada yang lain? Nak tanya Ustaz satu lagi ya. Okey, kalau dosa kita dengan Allah ya, kita senang, bukanlah senang ya, maknanya kita boleh memohon ampun daripada Allah ya. Tapi kalau kita dosa kita dengan manusia, Ustaz, maknanya kita kena berjumpa dengan orang tu ke, kalau kita dah lama tak jumpa, katalah dulu-dulu masa muda-muda dulu kita pernah terkata ke, macam mana Ustaz? Baik puan. Okey, terima kasih. Hadirin. Sebab tu memang di antara perkara melibatkan dosa dan kesalahan tuan-puan, dosa dan kesalahan memang macam Puan Azia sebutkan tadi, dosa dan kesalahan berkaitan dengan hubungan dengan Allah tuan-puan. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang. Memang lebih berat lagi adalah dosa dan kesalahan berkaitan dengan sesama manusia. Jika kita mampu untuk mohon kemaafan tuan-puan, jika kita mampu untuk berjumpa mohon kemaafan, kita kena mohon kemaafan. Ia merupakan satu bentuk kewajipan sebenarnya. Kewajipan orang yang melakukan kesalahan adalah memohon kemaafan dengan bentuk kemaafan yang bersungguh-sungguh. Bukan main-main. Maksud main-main ni bukan sekadar maafkan saya, lepas tu saja buat lagi, kemudian maafkan saya, kemudian buat lagi, macam senang-senang dia kan. Senang minta maaf tapi buat lagi, tak ada kesungguhan. So kena mohon maaf kesungguhan. Sungguh-sungguh. Contohlah kita tak berkesempatan untuk kita bertemu dengan mereka yang kita telah melakukan kesalahan sebagai contoh. Jadi, apa yang kita boleh usahakan tuan-tuan? Kita usaha semampu kita untuk mohon kemaafan. Contohlah, dah meninggal dunia macam mana Ustaz? Sebab saya pun pernah ditanya soalan ni. Ustaz, contohlah kita pernah buat salah pada orang.
Kemudian orang tu dah meninggal dunia. So macam mana Ustaz? Kan. Macam mana tuan-tuan? Seingat saya lah, saya ada terjumpa juga berkaitan dengan perkara tu. Seingat saya tuan-tuan, macam mana? So kita kena usahakan untuk buat kebaikan atas nama ni. Contohlah kita sedekah masalah atas nama fulan. Sebab apa? Kita pernah buat kesalahan ke atas dia dan kita tak sempat nak maaf. Pada masa yang sama, kalau kita boleh usahakan untuk kita berbuat baik pada waris dia tuan-tuan. Sebab itu di antara perbuatan yang umumnya akan menyebabkan beliau akan gembira. Dan akhirnya tuan-tuan, kita harap pada Allah Ta'ala, semua Allah Ta'ala mohon ampunkan kita, dan semoga segala keaiban kita, kesalahan kita, sama ada berkait dengan hubungan dengan Allah dan hubungan kita dengan manusia lain, Allah Ta'ala ampunkan. Wallahu a'lam bissawab. Tapi kena segera, kena usaha untuk mohon maaf sungguh-sungguh. Ustaz, macam mana kalau dia tak maafkan? Tak apa. Kita usaha untuk mohon maaf. Dia tak maafkan tu terserah pada Allah Ta'ala. Tanggungjawab kita mohon maaf. Tapi itulah yang kita sebutkan tadi, mohon kemaafan dalam keadaan bersungguh-sungguh. Jangan main-main kan. Jangan saja-sajalah. Lepas ni buat lagi. Semoga bermanfaat insyaAllah. Ada yang lain tuan-tuan? Rasanya itu cukup setakat tu insyaAllah. Terima kasih tuan-puan sebab bersama-sama dengan kita. Semoga kehadiran tuan-puan menjadikan sebab kehidupan kita semua Allah Ta'ala berkati insyaAllah. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan saya dapat amal. Saya sendiri itu utamanya tuan-puan, keluarga saya mohon doa semuanya. Semoga tuan-puan juga beroleh sesuatu yang bermanfaat. Yang paling penting adalah kita usahakan untuk sama-sama amalkan insyaAllah dan kita sampaikan pada orang lain. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tutup dengan bacaan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala khair khalqi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita jumpa lagi pada pertemuan akan datang. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Jazakallah Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz. Sama. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Alhamdulillah.